Hey people, welcome back to our channel. Please like, share, and subscribe. In body, itu body, body. Dah dah, dah dah. Oh. Nam lah. Come on, bombay. Dah dah, yang. Oh yang, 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 yang. Kaya tayo black belt ko. San kini? Surong. Himong kiyang, himong kiyang, hamilan. Abrong so ham. Himong kiyang. Rong yong yu job. Nah, rong so bang ah. Tete, tete tak so tu ne. Bukan ada prakarai kan? Kawan tu trip job eh, job eh, dah pulang semua. Yeah, orang sok. Dah, orang sok, kroy mana? Nalat ni memang. Kat kat, orang pun tak kau. Kat jerak.